tenang luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Kecil ini hatiku tenang luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Ruang kecil ini hatiku tenang luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Ruang kecil ini hatiku tenang luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku,
jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu, jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu, jangan gelincir di nafsu. Di ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu, jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu, jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Ruang kecil ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha, wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, hari ini kita masuk ke hari yang ke-6, hari yang ke-6 Ramadan. Selamat berpuasa. InsyaAllah mudah-mudahan kita dapat merasakan bagaimana kelazatan dan kenikmatan beribadah dan mendekatkan diri kepada Allah. Sahabat-sahabat semua, apa khabar?
saudari Nur Najihah Azali yang sempat tag pada Haris ya. Masya Allah. Nur Syakirah Salihin, Kak Ila Halilah Yusof, Puan Salasiah Sa'ari, Bunga Matahari apa khabar? Puan Nurul Syazana Ishak, Puan Zaitun Zainuddin. Ini nama-nama yang sempat Ustazah sebutkan pada pagi ini. Kepada semua sahabat-sahabat ya, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat datang ke dalam mihrab Ramadan. InsyaAllah mudah-mudahan sahabat-sahabat boleh share, tag pada sahabat-sahabat kita. Ya, kalau boleh harapan Ustazah kita dapat share dengan sahabat yang kita tak pernah lagi share dengan dia sebelum ni. Tak kisahlah ya, sama ada mereka nak dengar ataupun tidak, tak apa. Kita berusaha dan insya-Allah mudah-mudahan Allah membukakan ya hati mereka untuk bersama-sama pada pagi ini ya dalam majlis ilmu insya-Allah. Sahabat-sahabat sekalian, Ustazah nak kongsikan pada pagi ini terlebih dahulu munajat ya, munajat Ramadan yang Ustazah petik daripada daripada hizib zikir dan doa Syekh Abdul Abbas dan Syekh Abdul Hasan. Okey. Ustazah bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم إنا نسألك الخوف منك والرجاء فيك والمحبة لك والشوق إليك والأنس بك والرضا عنك والطاعة لأمرك على بساط مشاهدتك ناظرين منك إليك وناطقين بك عنك لا إله إلا أنت سبحانك ربنا ظلمنا أنفسنا وقد تبنا إليك قولا وأقدا فتب علينا جودا وعطفا واستعملنا بعمل ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. Ya Allah, kami memohon rasa takut, harap, cinta, rindu, senang dan redha kepadamu serta taat terhadap semua perintahmu di atas hamparan penyaksian kepadamu dengan melihat darimu kepadamu dan dapat berbicara denganmu tentangmu. Tidak ada Tuhan selainmu. Maha suci Engkau ya Allah, Maha suci Engkau ya Allah. Kami telah menzalimi diri kami sendiri. Kami bertaubat kepadamu dengan lisan kami, dengan keazaman kami, dengan perbuatan kami. Kerana itu terimalah taubat kami sebagai kemurahan dan kasih sayang-Mu ya Allah. Wahai Allah, buatlah kami melakukan amal yang Engkau redai. Perbaikilah untuk kami anak keturunan kami. Kami kembali kepadamu ya Allah. Kami kembali kepadamu ya Allah. Kami kembali kepadamu ya Allah dan termasuk dalam golongan orang-orang muslimin. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, itu contoh ya, contoh munajat-munajat doa kepada Allah Azza wa Jalla. Kita mungkin tak pandai sangat nak buat munajat kita sendiri. Ya, jadi pada permulaannya kita belajar ya dengan melihat kepada munajat doa orang-orang soleh ya tuan-puan sekalian, dan kita cuba kita baca walaupun dengan buku ya kita baca, tapi insya-Allah lama kelamaan ya daripada hati nurani kita sendiri kita akan pandai sangat bermunajat dengan Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, tajuk kita pada hari ini ialah rehatlah wahai hati. Siapa kat sini yang dia terasa sangat hati dia penat? Wahai sahabat-sahabat, bila hati kita penat, yang lain-lain juga akan ikut penat. Sebab hati ini adalah raja. Ya, bila hati ni penat, nanti tubuh badan kita pun cepat penat. Ya, bila hati kita penat, fikiran kita pun akan rasa penat. Emosi kita semua akan penat. Sebab hati itu adalah raja. Masya Allah, penatnya menanggung emosi yang penat. Emosi yang sentiasa berkeluh kesah, ya, sentiasa rasa tak cukup, sentiasa itu tak betul, ini tak betul, yang sentiasa merungut. Penatnya dengan pemikiran ya yang penat. Pemikiran yang bagaimana? Pemikiran
yang macam-macam ideologi masuk dalam pemikiran tu, tetapi bukan tauhid kepada Allah. Macam-macam dalam pemikiran, ya, cara kita berfikir, pola pemikiran kita, tapi tidak sejajar dengan syariat Allah. Tidak sama dengan manual petunjuk Allah Azza wa Jalla. Maka kita akan penat. Ya, tubuh badan kita juga. Sahabat-sahabat, ya, bila kita buat sesuatu yang memang bukan, yang Allah tidak ciptakan benda tu untuk kita. Yang Allah tidak takdirkan benda itu untuk kita. Yang Allah bukan jadikan benda itu untuk kita. Tapi kita nak juga. Ya, kita berusaha juga dengan tubuh badan kita ni. Kita kerah juga daripada pagi sampai malam. Daripada muda sampai tua. Subhanallah, Masya Allah, betapa penatnya. Betapa penatnya merebut satu benda yang memang bukan untuk kita. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, Ustazah cuba memudahcarakan perbincangan kita ya dalam masa yang terbatas pada pagi ini. Ya, cuba untuk membawa diri sendiri. Ustazah lebih-lebih lagi sahabat-sahabat bila bercakap soal kerehatan hati, sebenarnya Ustazah juga nakkan hati yang rehat. Hati yang rehat ni adalah hati yang tenang. Ya, banyak dibincangkan juga dalam beberapa kitab tentang istirahatul qalbi, tentang hati yang rehat. Hati yang berehat, tuan-puan sekalian, ya. So bila dalam keadaan rehat, kita tahu rasa dia macam mana. Sedap je, lapang je, ya, seronok je, segar je. Macam orang tidur juga sebuah kerehatan kan. Sedap tak tidur? Ya, tidur untuk merehatkan tubuh badan memang sedap. Dapat tidur yang dalam tu kan, ya, deep sleep tu, Masya Allah, bangun tu segar. Jadi kita nakkan hati yang rehat. Ustazah telah penggariskan sahabat-sahabat sekalian beberapa perkara yang berkait dengan kerehatan hati. Tapi sebelum tu Ustazah nak minta tuan-puan dengar ya beberapa potongan ayat Al-Quran yang Ustazah akan bacakan. Dengar baik-baik. Ya, kalau boleh pakai earphone tu pakai earphone ya untuk dengar. Bukan kerana nak dengar suara Ustazah ya, tapi kerana nak mendengar kalamullah. Ya, dengar baik-baik. Ustazah nak tanya nanti pada akhirnya bagaimana tuan-puan ketika mana mendengar ayat-ayat Al-Quran tersebut. Ya, apatah lagi kalau memahami ayat-ayat Quran tu. Apatah lagi kalau beramal dengan ayat-ayat Quran tu. Masya Allah, tenangnya hati, rehatnya jiwa. Baik, sekarang Ustazah mulakan ya membaca ayat-ayat tersebut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wasy-syajaru yasjudan. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, yakni Allah yang Maha Pengasih yang telah mengajar ke Al-Quran. Dia menciptakan manusia, mengajarnya pandai berbicara. Matahari dan bulan beredar menurut perhitungan. Dan tumbuh-tumbuhan, pepohonan, keduanya tunduk kepadanya. Dan langit yang telah ditinggikannya. Dan dia ciptakan keseimbangan, agar kamu jangan merosakkan keseimbangan. Dan tegakkanlah keseimbangan itu dengan adil. Jangan kamu mengurangkan keseimbangan itu. Dan bumi telah dibentangkannya untuk makhluknya. Di dalamnya ada buah-buahan dan pohon kurma yang mempunyai kelopak mayang dan biji-bijian yang berkulit, bunga-bunga yang harum baunya. Maka nikmat Tuhan yang manakah yang kamu dustakan? Sadaqallahul azim. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian. Baik. Kita dah mendengar dah surah Ar-Rahman. Ya, Ustazah bacakan beberapa ayat.
Dan di situ akan bermulanya poin yang pertama yang akan Ustazah kongsikan dengan sahabat-sahabat pada pagi ini. Bagaimana untuk merehatkan hati? Apakah ciri-ciri hati yang rehat itu? Yang pertama, sahabat-sahabat sekalian, ialah tentukan tujuannya. Itu yang pertama. Ya, hati nak bagi rehat, wahai hati, rehatlah. Ya, rehatlah wahai hati. Maka yang pertama adalah tentukan tujuannya. Subhanallah, sahabat-sahabat sekalian, dalam sebuah kehidupan yang kita lalui, kita terasakan bila kita buat satu benda yang tak jelas matlamat, tak tahu tujuan, kita pergi berjalan tapi semuanya tak jelas, semuanya dalam keadaan samar, kita memang akan penat. Tenaga akan lebih kan, ya, emosi juga akan terganggu. Ustazah selalu buat juga contoh, kalau dalam majlis-majlis ilmu yang lain sebut contoh. Katalah kita nak pergi satu tempat, nak pergi mana? Nak pergi Bandar Tun Razak contohnya ataupun Bandar Tun Hussein On. Masya Allah, di sana ada banyak sangat kawasan-kawasan perumahan. Suami kita ajak, katanya nak pergi kahwin, kenduri anak. Kenduri anak sahabat dia. Sahabat yang mana? Sahabat masa sekolah menengah dulu. Ya, dia ajak pergi kenduri. Bila kita nak pergi mana-mana sahabat-sahabat sekalian, antara perkara yang paling penting adalah, ya, kita nak kejelasan alamat. Kita nak kejelasan tujuan. Ya, betul di Bandar Tun Hussein On, tapi taman apa? Jalan mana? Nombor berapa rumahnya? Di mana lokasinya? Andai kata suami kita kata, alah tak apalah, ya Bandar Tun Hussein On, kita cari je lah. Ya, mana-mana je. Nampak je macam ada kemah orang kenduri kahwin tu, kita turunlah kejap tanya. Ini ke rumah Encik Zainuddin bin Abu contohnya. Ya, tanya je. Sahabat-sahabat boleh bayangkan tak macam mana akan berlaku pada perjalanan tersebut. Ya, bila sampai je kat Bandar Tun Hussein On, asal sahabat-sahabat nampak saja khemah contohnya, bila nampak khemah, suami kita akan suruh kita turun. Okey, sila turun dia katakan, ya. Turun, pergi kat khemah tu tanya, ni ke rumah Tuan Zainuddin bin Abu? Dapat 3 kali khemah kita turun tanya, boleh lagi, ya. Masih okey lagi hati kita. Tapi kalau sampai 5-6 khemah kita tanya, ni ke rumah Tuan Zainuddin bin Abu contohnya, agak-agak apa akan jadi dalam kereta lepas tu? Ada yang mengamuk tuan-puan, ya, ada yang rasa kecewa, fed up nak balik. Baik makan je lah kat mana-mana kedai, dah lupakan je lah pergi kenduri tu. Itu satu gambaran yang berlaku dalam realiti kehidupan kita. Ya, bahkan Waze, bahkan GPS pun, sistem yang direka cipta pun, syarat utama adalah kejelasan alamat. Ya, tak reti orang nak tolong, tak reti sistem nak bantu. Kalau main tulis, mana Bandar Tun Razak, mana Bandar Tun Hussein On, nak ke mana? Nanti sampai je, masuk je dekat area Bandar Tun Hussein On, Waze akan kata, dah sampai dah dekat destinasi. Tapi rumahnya mana? Sahabat kita mana? Subhanallah tuan-puan sekalian, perjalanan ini jadi sangat penat. Jiwa kita akan jadi sangat penat. Kenapa? Sebab kita tak tentu ke mana nak pergi ni, tidak menentukan arah tujuan. Dalam membincangkan tentang menentukan arah tujuan sahabat-sahabat sekalian, 2 perkara Ustazah nak sebut. Yang pertama, ya sahabat-sahabat sekalian, ialah tentang tauhid kepada Allah Azza wa Jalla. Tauhid kepada Allah Azza wa Jalla itu menentukan tujuan kita. Bila hati kita tidak benar-benar mentauhidkan Allah, tidak lurus mengharapkan Allah Azza wa Jalla, tidak betul-betul menghayati la ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Ya, maknanya tidak benar-benar dia lawan kepada tauhid ialah syirik kepada Allah. Ya, menyengutukan Allah. Peganglah satu perkataan sahabat-sahabat dalam hidup ni, apa dia? Jadilah hamba Allah yang paling setia dengan Allah Azza wa Jalla, paling setia. Yang mendahulukan Allah pada semua perkara, paling setia dengan Allah. Ya, kita tahu kan macam mana gambaran setia. Kita selalu dalam hidup ini beruji kaji dengan kesetiaan. Kita nak tengok suami kita setia ataupun tidak. Suami nak tengok isteri setia ataupun tidak. Kadang-kadang dalam persahabatan. Dalam persahabatan pun kita boleh melihat bagaimana sahabat kita setia ataupun tidak. Wah, kita bukan main lagi sahabat-sahabat semua. Bila bercakap soal setia, suami kita tu pandang orang lain pun tak boleh. Pandang je. Yang kadang-kadang pandang tu kerana keperluan. Kita mudah saja bersangka-sangka. Abang, pandang siapa tu bang? Kita mula rasa tercabar. Ya, rasa tercabar dari segi mana? Kesetiaan. Kita kalau boleh nak suami kita pandang kita aja.
Melintahlah macam mana orang lawa ke, orang bijak ke, jangan pandang bang. Kenapa? Kadang-kadang kita mendefinisikan kesetiaan tu, suami kita tidak mengalihkan pandangannya daripada kita. Itu uji kaji kesetiaan yang selalu berlaku dalam hidup kita. Sahabat-sahabat, tapi kita mengalihkan pandangan daripada Allah berapa ribu kali sehari. Berapa ratus kali dalam hidup kita, kita mengalihkan pandangan kita daripada Allah. Seolah-olah ada yang lebih lazat, seolah-olah ada yang lebih best, seolah-olah ada yang lebih kuat, seolah-olah ada yang lebih seronok dalam hidup kita berbanding dengan kesetiaan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana kita tak setia, Allah tak pernah berikan kerehatan pada hati kita. Kerana kita tak setia, Allah tak berikan ketenangan kepada jiwa kita. Allah nak letakkan kita, nak bawa kita, nak tarik kita, setialah dengan aku. Tauhid kepada Allah. La tusyriku bihi syai'a. Jangan kamu mensyirikkan Allah dengan sesuatu apapun. Perkataan setia ni sahabat-sahabat sekalian, Ustazah ambil daripada Tuan Guru Ning Abdul Aziz Ni'mat. Ketika mana dalam satu kuliah beliau, ya, di Medan Ilmu di negeri Kelantan, Darun Naim, dah lama sangat dah. Ya, lama-lama sangat dah. Ini suami Ustazah yang cerita, beliau yang dengar sendiri, kemudian ceritakan pada Ustazah. Ketika mana Tuan Guru nak menghuraikan tentang syirik kepada Allah. Ya, Tuan Guru tanya, gapo dia agak syirik ni? Kalau bahasa kita, kalau terjemah kita akan kata menyengutukan. Tuan Guru kata, gapo dia agak menyengutukan ni? Ceroyak ke hamba? Cuba beritahu pada saya apa dia menyengutukan. Kita mungkin pinjam ayat tu sebab itu yang orang terjemahkan kepada syirik. Tapi kadang-kadang perkataan menyengutukan tidak cukup dekat dengan hati kita, tak cukup dekat dengan kehidupan kita. Walaupun itu memang terjemahan yang sepatutnya, yang sewajarnya. Tapi bila kita nak bagi faham kepada seseorang, kita nak perkataan yang dekat, yang kita rasa kita hidup dengan perkataan tu. Lalu apa kata Tuan Guru Ning Abdul Aziz Ni'mat? Ya, kata Tuan Guru, beginilah. Ya, amba nak terjemahkan ikut kepada apa yang dekat dengan kehidupan kita, maka amba terjemahkan syirik-syirik ni maksud dia tidak setia dengan Allah. Tidak setia dengan Allah. Ya, mengalihkan pandangan daripada Allah. Seolah-olah ada yang lain lebih hebat daripada Allah. Tidak setia dengan Allah. InsyaAllah sahabat-sahabat boleh faham dengan lebih dalam kan? Kalau disebut tidak setia dengan Allah. Okey, panggilan pagi-pagi. Hayya 'alas salah, marilah solat. Bukan sekadar suruh solat, diberikan satu jaminan, hayya 'alal falah. Kamu datang mendekatkan diri kepada Allah, kamu tegakkan ibadah solat ini. Hayya 'alal falah, mari sini nak beri kejayaan. Mari sini Allah nak beri keberuntungan. Tapi dalam keadaan hayya 'alas salah, tawaran hayya 'alal falah, kita tarik lagi selimut kita. Selimut kita lebih best. Aircon tu kita sejukkan lagi. Maknanya suasana, keselesaan, tidur jauh lebih best daripada apa? Menyahut seruan hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Orang seperti ini kita nak kata apa? Kamu benar-benar tidak setia dengan Allah. Kita yang buat bermakna kita tidak setia dengan Allah. Sahabat-sahabat sekalian, ini satu gambaran. Bila kita tidak benar-benar mentauhidkan Allah Azza wa Jalla, muslimin muslimat sekalian, hati kita tidak pernah diberikan nikmat kerehatan, nikmat ketenangan. Sebab apa? Sebab kita mencari yang lain selain daripada Allah. Kita membesarkan yang lain selain daripada Allah. Tapi Masya Allah, bila hari-hari, setiap waktu tuan-puan sekalian, kita cek balik. Kita muhasabah balik. Wahai hati, ke mana arah tujuan kamu? Bukankah la ilaha illallah? Ya, bukankah yang kita inginkan adalah Allah? Sahabat-sahabat boleh cuba. Ya, boleh cuba banyakkan menyebut sebagai satu monolog ataupun munajat dalam hati. Ya, ini pun Ustazah ambil daripada di antara munajat-munajat para salafus salih. Antaranya ialah ilahi, anta rajai, anta maqsudi, wa ridaka matlubi. Ia selalu sebut, ilahi, anta rajai, wahai Allah, kamulah harapanku. Anta maqsudi, kamulah tujuanku. Wa ridaka matlubi, dan keredaanmu lah yang menjadi hajat besarku, yang sangat-sangat kita nak. Ya, jadi kita sebut selalu ilahi, anta rajai, anta matlubi, wa ridaka, anta maqsudi, wa ridaka matlubi. Saya ulang lagi sekali. Ilahi, anta rajai, anta maqsudi, wa ridaka matlubi.
Jadi insya-Allah selalu sebut. Ya, dia banyak sebenarnya tuan-puan. Nak kena banyak monolog dalam hati. Ada lagi antara lain yang Ustazah rasa bila sebut perkataan tu, bila sebut munajat tu, dia cepat je, dia cepat pergi, dia cepat sampai ke hati, ya. Antaranya ialah pendek je, Allahumma anta anni radin ataupun Allahumma anta anna radin. Ini adalah perkataan yang pendek-pendek yang kita boleh sebut bila-bila masa. Kita gantikan keluhan kita. Bila kita rasa penat, tuan-puan sekalian, penat hati, penat fizikal, penat emosi, kita akan cepat mengeluh. Jadi gantikan keluhan itu dengan perkataan-perkataan yang Allah redai. Gantikan keluhan itu dengan perkataan-perkataan yang boleh memberikan kerehatan kepada jiwa kita. Antaranya ialah Allahumma anta anni radin. Atau Allahumma anta anna radin. Kadang-kadang kita rasa, ya Allah, hati aku ni entah macam-macam yang dia nak. Hati aku ni apa yang dia buru sebenarnya? Hati ni kenapa? Ya, kita pun kadang-kadang terasa, ya Allah, hati ni. Lalu cepat-cepat kita sebut, Allahumma anta anna radin, Allahumma anta anna radin. Apa maksud dia? Ya Allah, engkau redalah padaku. Tapi tu dalam bahasa Arab, dia gubah ayat jadi macam tu. Tapi maksud dia, tuan-puan sekalian, ya Allah, Allahumma anta anna, maksud dia, ya Allah, kamu denganku, kamu redha. Allahumma anta anna radin. Ya Allah, kamu dengan kami redha. Jadi bila kita sebut ayat-ayat yang seperti ini, tuan-puan sekalian, dia pendek tapi dia memberikan kesan. Sebab apa? Sebab selalu sangat hati ni terkeluar daripada landasan. Hati ni selalu sangat tergelincir daripada rel yang sebenar. Daripada landasan tauhid. Jadi bila dia tergelincir, nak kena cepat ingatkan, Allahumma anta anna radin. Ataupun kita sebutlah, ya banyak yang Nabi ajar, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini adalah zikir-zikir, wirid-wirid yang nak bawa hati tu kembali. Ingat, kamu kena tauhidkan Allah. Kamu kena besarkan Allah. Kamu kena setia dengan Allah. Kamu jangan sekutukan Allah. InsyaAllah tuan-puan, hati ketika mana dia sudah bebas daripada yang lain selain daripada Allah, dia akan rehat. Dia akan tenang. Dia akan lapang. Jadi itu yang pertama. Dalam tentukan tujuanmu, maka yang pertama adalah tauhid kepada Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat sekalian, yang kedua, tentukan tujuanmu. Berikan sebuah fokus dalam hidup ini. Apa fokus kita? Ya, ke mana fokus kita? Masya Allah, dunia hari ni, sebab dunia tu di hujung jari. Kalau kita kerap sangat tengok segala macam yang ada dalam Instagram, dalam Facebook, dalam media sosial, ya, Google lah apa-apa saja. Jadi maknanya kita memberikan bahan yang banyak kepada mata kita, bahan yang banyak kepada telinga kita. Apa saja yang masuk pada mata kita, telinga kita, tuan-puan, dia boleh jadi akan terus diproses pada fikiran kita dan hati kita. Dia diproses. Apa yang kita tengok, apa yang kita lihat akan diproses. Masya Allah, penatnya otak nak proses. Penatnya hati nak proses. Macam-macam masukkan input yang kita bagi. Dan tiba-tiba input yang kita bagi tu semua adalah perhiasan-perhiasan dunia. Perhiasan dunia. Ya, kereta, rumah, kecantikan itu, kecantikan ini, pengaruh, darjat, pangkat, kuasa. Perhiasan-perhiasan dunia. Penat tak otak kita nak proses? Penat tak hati kita nak proses? Semalam dah masuk dah. Ya, semalam dah berapa megabyte dah nak proses segala macam. Yang semalam pun tak habis proses lagi. Pagi ni masuk lagi. Petang kan masuk lagi. Apa yang masuk? Input apa? Perhiasan dunia. Perhiasan dunia. Tuan aku ni, ya kata fikiran kita, tuan aku ni nak ke benda ni? Tuan aku ni tiridam benda ni ke? Sebab apa? Sebab asyik tengok kereta je. Tuan aku ni tiada benda ni ke? Sebab asyik tengok pangkat orang je? Sebab asyik tengok kepopularitian orang je? Tuan aku ni nak benda ni ke? Penat otak kita nak proses. Penat hati kita nak proses, tuan-puan sekalian. Masya Allah. Ya, sebab itu mencabar zaman yang kita hidup ni. So kita kena ada fokus. Kena ada hala tuju yang jelas. Baik, betul hala tuju yang paling besar adalah untuk mendapat keredaan Allah. Tapi di situ mari kita desainkan langkah demi langkah. Maka di antara fokus yang besar, tuan-puan sekalian, adalah satu perkara. Ya, dan perkara itu telah menjadi fokus kepada satu makhluk, tuan-puan sekalian. Makhluk apa? Iblis. Iblis ada fokus dia dalam buat sesuatu.
Minta maaf Ustazah kering tekak. Malam tadi baru sampai daripada Johor Bahru, lebih kurang jam 2 pagi kalau tak silap. 1 lebih lah ya. Ustazah ada program dengan anak-anak yatim di Darul Hanan semalam, alhamdulillah. Sahabat-sahabat sekalian, yang telah fokus dengan perkara yang kita nak cakap ni adalah iblis. Ya. Ustazah nak cari Allahumma salli ala Muhammad. Kat mana pula Ustazah letak saya lupalah. Ayat Al-Quran yang menyebut ya surah Al-Anfal. Surah Al-Anfal. Kalau sahabat boleh cari nanti ayat dia. Saya tak ingat kat mana catat tadi surah Al-Anfal. Bagaimana iblis telah berjanji dengan Allah Azza wa Jalla. Ya, dalam janjinya itu la'atiyannahum, ya, sesungguhnya kami akan mendatangi manusia daripada depan, mendatangi manusia daripada belakang, kami akan mendatangi manusia daripada kanan, kami akan mendatangi manusia daripada kiri, sehingga sangat sedikit manusia, sangat sedikit anak Adam itu yang kamu dapati dia bersyukur. Ya, syakirin. Ada disebut dalam ayat tu, syakirin. Sahabat-sahabat yang jumpa ayat tu tolong sharekan ya, surah apa dan ayat yang keberapa. Bayang tuan-puan, dalam dendam iblis di hadapan Allah Azza wa Jalla, ya. Iblis dendam dan kemudian ikrarkan dendam itu di hadapan Allah. Permusuhan itu iblis ikrarkan di hadapan Allah, sahabat-sahabat sekalian. Apa iblis cakap tadi? Aku akan kacau anak Adam daripada depan, daripada belakang, daripada kanan, daripada kiri. Sehingga kamu dapati sangat sedikit daripada kalangan anak-anak Adam itu yang bersyukur. Syakirin. Iblis sebut perkataan syukur. Iblis sebut bahawa menjadi fokus, perhatian, keutamaan, hala tuju bagi golongan iblis adalah mengeluarkan manusia daripada menjadi hamba Allah yang bersyukur. Di tengah-tengah fokus iblis adalah menarik manusia, ya, mengeluarkan manusia, jangan jadi manusia yang bersyukur. Sebaliknya menjerumuskan manusia supaya kufur kepada Allah, tiba-tiba kita tidak pernah fokus kepada kesyukuran. Kita tidak pernah menjadikan syukur sebagai hala tuju kita, sebagai fokus keutamaan dalam hidup kita. Kita lupa tentang syukur. Kita lupa bahawa sebenarnya setiap saat daripada celak mata waktu pagi sampai kita tidur kembali, sebenarnya kita sedang berada di atas hamparan perjuangan untuk menjadi hamba Allah yang bersyukur. Kita lupa, iblis ingat. Kita tak ambil berat, tapi iblis jadikan itu adalah fokus dia. Subhanallah, dia seumpama begini sahabat-sahabat sekalian. Bukan fokus iblis, ya, bukan fokus iblis maknanya tak bagi kamu solat. Bukan fokus iblis maknanya tak bagi kamu puasa. Itu mungkin satu fokus yang ada, tapi fokus ataupun hala tuju yang lebih jauh lagi, matlamat yang lebih jauh lagi disebut dalam dendam tadi. Sehingga manusia jatuh kufur kepada Allah. Sehingga manusia tidak lagi menjadi manusia yang bersyukur kepada Allah. Dendam iblis, laknatullah. Habis tu kita macam mana hala tuju hidup kita? Apa perhatian hidup kita? Apa fokus hidup kita? Iblis pasti akan melalaikan kita sahabat-sahabat sekalian. Daripada melihat nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita. Sebab itu di antara cara untuk merehatkan hati ialah melihat keagungan dan kebesaran Allah. Memuji Allah Azza wa Jalla. Ya, bila kita memuji Allah, kita melihat nikmat yang Allah berikan, kita melihat keagungan, kebesaran, kesempurnaan Allah, hati kita akan rasa rehat sangat. Kenapa? Sebab jiwa syukur itu sudah hidup. Jiwa syukur itu sudah semakin subur. Sahabat-sahabat sekalian, ya, kadang-kadang ramai juga datang jumpa ustazah, ya, okeylah, kadang-kadang nak minta pandangan, ya, ataupun mungkin juga sebagai manusia biasa kita nak meluahkan. Ustazah juga menghargai, ya, menghargai dan memahami keperluan untuk kita bercakap dengan seseorang. Ya, selain daripada kita berdoa kepada Allah dan sebagainya. Sebab kita nak panduan. Ya, jadi kadang-kadang sahabat ni apa yang dia cakap boleh jadi panduan. So ada beberapa orang yang datang dan Masya Allah sahabat-sahabat, ya, kalau kita tengok, kalau kita dengar macam-macam lah. Ya, kita pun sama, kalau kita ngadu orang pun macam-macam juga ayat yang keluar daripada mulut kita. Bahkan pernah, ya tuan-puan sekalian, ada seorang sahabat cakap, ya,
suami saya nak pujuk saya, ya, dia nak tebus baliklah kesalahan dia pada saya, ustazah. Ya, dia bagi saya 3 juta. Dia ingat saya heran. Macam tu. Ya, dia ingat saya heran 3 juta. Jadi masya-Allah ustazah yang dengar tu kan, ustazah kata astagfirullah. Ya, bukan apa. Masya-Allah akak tak heran ya duit 3 juta. Tahfiz ustazah ni kurang lebih 3 juta lebih, 3 ke 5 juta lah tuan puan nak bagi betul-betul siap. Dapat 3 juta insya-Allah siap tahfiz ustazah. Kita tengok puan tak heran pun duit 3 juta, suami bagi sebab nak tebus kesalahan dia pada isteri tadi. Sebab nak ambil hati isteri. Jadi boleh hamba Allah sebut, ya, dia ingat saya heran duit 3 juta. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, dan Alhamdulillah dalam sesi tu, yelah kita cubalah bimbinglah sahabat-sahabat kita, ya. Sehingga sahabat tu tarik balik. Ya ustazah saya tarik balik. Astaghfirullahalazim saya tarik balik. Sebab saya kata kat luar sana ramai orang tak makan kak. Jangan cakap macam tu. Mungkin pada akak 3 juta tu kecil. Tapi Masya Allah, bagi 3 juta pada orang yang macam-macam wawasan gagasan dia atau pada orang miskin, papa kedana, Allahu Akbar, tak tahu berapa ribu orang miskin kita boleh tolong. Tarik balik kak. Sebab apa? Sebab kita takut sebenarnya yang kita mengeluh, yang kita rasa sakit sangat ujian ni, yang kita rasa pedih sangat, sempit sangat menerima ujian Allah ni. Sebab apa? Sebab kita tidak nampak, kita tidak menghidupkan jiwa syukur tadi. Kena tuan puan, ya Allah, nikmat Allah bagi terlampau banyak. Terlampau banyak. Dan memang, ya, salah satu metodologi, cara bila kita berurusan dengan manusia, ya, kawan-kawan kita yang nak minta pandangan dengan kita, yang mengeluh apa-apalah masalah-masalah, maka lepas dia berhenti bercakap, ustazah akan tanya soalan pada mereka, bukan berkait dengan apa yang mereka cakap, tapi ustazah nak bantu mereka untuk apa? Melihat nikmat yang banyak yang Allah berikan kepada mereka. Tanya dekat puan tu, puan ada penyakit tak? Ya, dia kata tak ada ustazah, alhamdulillah. Kecil manis ada, tak ada. Darah tinggi ada, tak ada. Sakit jantung ada, tak ada. Masya Allah, alhamdulillah, puan sihat sampai hari ni. Ya, ustazah dulu baru jumpa orang. Ya, orang kena potong kaki. Ya, ada orang koma. Kita sebut. Sebab apa? Sebab sebenarnya yang jadi penat sangat dalam hidup ni sebab tak bersyukur pada Allah. Percayalah tuan puan, kalau kita rasa hidupkan jiwa syukur, ya, bila datang satu masalah, datang ujian yang mungkin tak kena dengan hati kita, tapi kerana jiwa syukur kita hidup, apa yang kita akan rasakan? Kita rasa malu nak ngadu-ngadu. Nak nyebut-nyebut seolah-olah menderita sangat dengan ujian tu. Kita rasa malu. Tengok macam mana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang ketika itu Allah uji dengan sakit. Bila sahabat-sahabat datang, tuan-puan sekalian, sahabat kata, mintalah sembuh. Kamu ni sahabat paling dekat ni dengan Nabi SAW. Kamu mintalah sembuh pada Allah. Tapi apa jawab Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Abu Bakar? Ya, aku malu nak minta macam tu. Yang aku minta kepada Allah adalah afiah. Allahumma inni as'alukal afiyah. Ya Allah, berikanlah aku afiah. Berikan aku kesejahteraan. Aku tak tahu di mana kesejahteraanku. Boleh jadi kesejahteraanku pada sihatku dan boleh jadi kesejahteraanku pada sakitku. Masya Allah. Manusia yang bersyukur kepada Allah akan sangat beradab dengan Allah. Sangat beradab. Bukan tak nak ngadu tentang masalah yang kita lalui, tentang ujian yang kita lalui, tapi malu dengan Allah. Nak banding dengan nikmat yang sangat banyak, nak banding dengan belas ihsan Allah pada kita. Bahkan ujian tu pun Allah datangkan sampai kita rasa sakit untuk menghapuskan dosa-dosa kita, untuk memberikan lagi pada kita pahala yang banyak, untuk angkat darjat kita. Jadi untuk mengadu-ngadu macam kesakitan sangat, keperitan sangat, rasa malu. Tengok macam mana Nabi SAW dalam dakwah baginda, dihalau, dibaling batu, dicerca, diejek, dihina. Kita dengar pun geram, kita dengar pun kita rasa, ya Allah, ya tak keruan hati kita. Bayangkan Nabi yang menempuh keadaan tu. Mana ada dalam perjuangan dakwah kita sampai berdarah. Kita berpeluh pun tak ada. Semua dalam akon tuan-puan sekalian. Tapi Nabi jangan kata berpeluh, darah pun keluar. Semua Nabi korbankan. Harta, benda, hidup, nyawa. Masya Allah, subhanallah. Nak gambarkan keadaan yang berlaku pada Nabi di Taif. Sampai malaikat Jibril turun tuan-puan sekalian. Apa dia? Bentangkan pada Nabi, kau nak bagaimana ya Rasulullah? Kau nak suruh aku hempapkan mereka dengan bukit kiri kanan ni, aku akan hempapkan golongan itu. Tapi Nabi SAW, dalam munajat Nabi, dalam doa Nabi, kita melihat betapa besarnya adab Nabi, betapa halusnya, indahnya adab Nabi dengan Allah Azza wa Jalla. Ya,
Betapa cantiknya munajat Nabi. Nabi kata apa? Allahumma illam takun ghadabun alayya fala ubali. Wahai Allah, sekiranya engkau tidak murka kepadaku, maka aku tak kisahlah macam mana pun keadaan yang harus aku tempuhi. Allahumma illam takun ghadabun alayya fala ubali. Asal kau tak marah ya Allah, aku tak kisahlah macam mana pun. Aku kena hina, kena cerca, ya kena tolak, kena halau. Aku tak kisah ya Allah, asalkan engkau redha dengan aku. Asalkan engkau tidak marah dengan aku. Masya Allah cantiknya. Ya satu contoh gambaran munajat, doa daripada kekasih Allah kepada Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan, sahabat-sahabat, sampai satu tahap kita malu nak mengeluh. Hati kita mengeluh, sebab tu mulut kita mengeluh. Datang daripada hati. Tapi jiwa yang bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla akan malu. Dan kita jangan lupa, iblis itu dendamnya dengan Allah. Dendamnya kepada manusia yang dia cakap pada Allah. Apa dia? Aku buat anak Adam sampai tak bersyukur. Biar yang dia nampak depan mata dia adalah apa yang dia tak ada. Biar dia nampak depan mata dia adalah apa yang dia susah. Aku lupakan daripada pandangan mata dia. Dengan izin Allah, maknanya usaha syaitan biar dia tak nampak nikmat yang Allah bagi. Ya, biar dia tak nampak apa yang dia ada. Sentiasa ya melihat suami, melihat isteri dengan pandangan tak bersyukur. Penat. Melihat anak dengan pandangan tak bersyukur. Penat tuan-puan. Melihat kehidupan dengan pandangan tak bersyukur. Masya Allah, sangat penat. Itu kerja iblis. Dan kita, kalau itu yang berlaku pada kita, maknanya apa? Kita sudah terjebak dalam umpan iblis. Umpan iblis, biar kita nampak benda yang memenatkan. Biar kita nampak benda yang kita tak ada. Ya, biar kita rasa tak puas hati. Sebab itu sahabat-sahabat sekalian, hidupkanlah jiwa syukur kita pada Allah. Jangan fikir syukur dengan benda-benda material, dengan benda-benda fizikal. Belajarlah daripada umat terdahulu. Mereka tidak Allah berikan dunia pun pada kebanyakan mereka. Ya, tengoklah macam mana Ummahatul Mukminin. Begitu sekali hebatnya, mulianya mereka di sisi Allah. Tapi rumah mereka tile pun tak ada. Simen pun tak ada. Tanah je tuan-puan sekalian. Bumbung rumah mereka tak ada design, tak ada reka cipta. Ya, pelepah-pelepah tamar je. Tapi mereka lah generasi yang paling bersyukur pada Allah. Jadi jangan lihat syukur semata-mata dengan kereta yang kita ada, dengan rumah yang kita ada. Tapi lihat di sebalik itu, Allah beri kita nikmat Islam. Allah kita beri nikmat Ramadan. Allah bagi kita nikmat iman. Allah beri kita nikmat ihsan. Allah beri kita nikmat taubat kepada Allah. Allah beri kita nikmat cahaya ilmu. Masya Allah, tak ada orang boleh beri semua benda yang saya sebut ni kecuali Allah. Jadi sahabat-sahabat sekalian, hidupkan jiwa syukur. Saya kongsikan dengan sahabat-sahabat, ya satu doa. Allahumma ja'alni fi aini saghira wa fi a'yunin nasi kabira. Ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah aku pada pandanganku kecil sangat. Doa ni memang melapangkan ni, kalau baca lah selapang sangat. Allahumma ja'alni fi aini saghira. Ya Allah, jadikanlah aku pada pandangan diriku sendiri, aku ni orang kecil, orang tak ada apa-apa. Ya. Wa fi a'yunin nasi kabira, tapi pada pandangan manusia boleh jadi bermanfaat. Itu maksud wa fi a'yunin nasi kabira. Kalau maksud terjemahan betul-betul, pada pandangan manusia yang ramai, kabira, orang besarlah kita ni. Tapi bagi maksud yang lebih senang faham, maknanya biarlah kita ni pada pandangan orang lain bermanfaat. Boleh jadi contoh, ada kebaikan. Tapi tak payahlah kita pula yang sibuk-sibuk memuji manfaat hidup kita. Tak payahlah kita pula yang sibuk-sibuk membesar diri, hebatnya kita. Sebab Allah boleh tarik sekejap je, sekelip mata Allah boleh bagi kat orang lain. Allah boleh tarik sekejap je benda tu. Jadi biarlah kita bila memandang diri kita, aduh ya Allah kecilnya, tak ada apa pun. Sekejap je Allah nak tarik, sekejap je. Oh bagusnya dia, bijaknya dia, sekejap je. Masuk kuman, masuk virus, habislah bijak tu. Dapat penyakit meningitis macam-macam. Waliyazubillah. Sekejap je. Wah kuatnya dia, hebatnya dia. Allah bagi sikit je penyakit, dah tak kuat, tak hebat dah. Ya, sebab itu bila kita memandang diri kita, kita kecil je. Kita hamba Allah yang fakir kepada Allah. Tapi biarlah ya Allah aturkan pada pandangan manusia, kita ini ada manfaatnya. Waj'alni saburan syakura. Ya Allah, jadikanlah aku orang yang benar-benar sabar dan orang-orang yang benar-benar bersyukur. Saya ulang balik semula. Allahumma ja'alni fi aini saghira wa fi a'yunin nasi kabira. Allahumma ja'alni saburan syakura. InsyaAllah ada sahabat-sahabat kita tu ya nanti yang akan tolong tulis, ya sharekan apa yang Ustazah sebut tadi. Sahabat-sahabat sekalian,
Hidupkanlah jiwa syukur kita, hidupkanlah jiwa syukur. Ya, Masya Allah tuan-puan sekalian. Um, Bila kita fokus untuk menjadi hamba Allah yang syukur, maka kita rasa seolah-olah kita dah dapat nikmat yang terlalu banyak. Tapi bila kita hilang rasa syukur, habislah, penat. Ya, okey. Ustaz tak nak lama-lama kat situ. Ustaz nak kongsikan yang seterusnya. Andai kata hari ni tak boleh siap, Ustaz sebenarnya dah gariskan 5 perkara. Ya, tapi mengambil kira masa, mungkin insya-Allah esok Ustaz akan sambung poin-poin yang selanjutnya. Tapi Ustazah nak akhiri dengan yang terakhir, poin terakhir untuk hari ini ialah yang disebut oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ya, Ibnu Athaillah sebut macam mana? Arih nafsaka minat tadbir. Rehatkanlah dirimu daripada tadbir ataupun mengurus. Kena faham betul-betul maksud dia. Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari sebut rehatkan dirimu daripada tadbir. Apa maksud dia? Maksud dia dalam kita menguruskan kehidupan kita, jangan terputus hubungan dengan Allah. Bila kita nak uruskan kehidupan kita, mesti kita menguruskan kehidupan kita itu bersendikan kepada manual yang Allah berikan dan bertawakal kepada Allah. Kita nak menguruskan anak-anak. Jangan menguruskan anak-anak hanya dengan mengandalkan sijil PhD pendidikan anak-anak kita. Kita ada sijil PhD bidang pendidikan. Kita pun rasa kita hebat sangat dah. Semua teori kita tahu. Ya, semua benda kita boleh buat. Testimoni sana, testimoni sini. Sehingga kita lupa nak berdoa kepada Allah. Sehingga kita lupa tata cara bagaimana panduan yang diberikan dalam Islam oleh Allah dan Rasul, cara untuk didik anak. Kita rasa hebat lagi pemikiran kita, hebat lagi teori-teori manusia. Maka ketika ini kita tidak akan ada kerehatan dalam hidup. Itu maksud dia, maksud tadbir yang tidak baik. Menguruskan yang tidak baik adalah ketika mana kita menguruskan hidup tapi terputus dengan Allah. Maksud terputus, tidak berpandukan kepada apa yang Allah turunkan dan tidak bersandar, tidak tawakal kepada Allah Azza wa Jalla. Kalau kita menguruskan hidup tuan-puan sekalian dengan izin Allah, dalam keadaan kita menguruskan dengan balik kepada tengok bagaimana cara untuk menguruskan. Ya, kita nak taat kepada suami. Tengok macam mana cara Islam anjurkan. Soal hak, soal tanggungjawab. Ya, seorang suami nak jaga keluarga, nak jaga rumah tangga. Tengok bagaimana kaedah yang Islam datangkan. Sahabat-sahabat, Masya Allah. Dalam surah Al-Baqarah, surah Ali Imran yang kita baru baca kan. Ya, maknanya kita nak khatam Quran, tadarus Quran. Ada menyebut tentang banyak sangat tentang apa? Tentang kekeluargaan. Bagaimana suami kepada isteri, isteri kepada suami. Allah sebut dalam Quran, suami kamu, isteri kamu adalah pakaian kamu. Begitu juga sebaliknya. Ya, Allah sebut dalam Quran, kalau kamu tak suka pun pada isteri kamu sesuatu perkara, tapi sabarlah kerana boleh jadi pada perkara yang kamu tak suka itu ada kebaikan yang banyak. Tiba-tiba tuan-puan sekalian, dalam surah Al-Baqarah, dalam surah Ali Imran yang menyebut tentang ayat-ayat itu, kita akan bertemu dengan banyak sangat diulang-ulang perkataan taqwa. Banyak sangat. Cuba tengok balik. Kita baru je lepas tadarus ayat-ayat tu. Banyak sangat tentang ayat taqwa. Masya Allah, maknanya apa? Dalam mengurus keluarga, dalam menguruskan hubungan suami isteri, bertakwalah kepada Allah. Jadi kalau kita kena dengan kaedah tu, petunjuk tu, hati kita akan rehat. Sahabat-sahabat sekalian, tapi kalau kita menguruskan hidup, tujuan pun salah, cara pun salah, kemudian kita tidak bergerak untuk menjadi ahli taubat daripada kesilapan-kesilapan tu, hiduplah dalam kepenatan. Sahabat-sahabat semua, insya-Allah pada pagi esok saya akan sambung sikit lagi. Tentang rehatkanlah hatimu. Ada beberapa perkara besar yang kita harus tahu. Supaya kita benar-benar mencapai kepada tahap ketenangan, kebahagiaan. Bila hati kita rehat, insya-Allah emosi juga rehat, tenang. Tubuh badan kita juga tidak mudah penat. InsyaAllah buat lagi. Ada Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyul azim. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, untuk hari ini, Ustazah rasa cukuplah sekadar ini. InsyaAllah, kita teruskan sekejap lagi dengan solat sunat isyraq, insyaAllah. Kemudian kita ikuti dengan solat sunat duha. Buatlah sesuatu yang boleh sampai hati kita tu rasa lazat sangat, manis sangat, taat dan beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Jangan lupa dalam doa kita semua saling mendoakan. Doakan Ustazah dan keluarga, doakan segala yang menjadi amanah hidup kami juga, agar kami dapat menyelesaikannya, menyempurnakannya dengan sebaik-baiknya dengan bantuan Allah.
Demikianlah doa Ustazah kepada semua yang bersama-sama pada hari ini dan kepada semua juga ummah, ya agar beroleh taufik dan hidayah Allah, dosa kita Allah ampunkan, Allah bersihkan kita seperti hari kita dilahirkan bersih. Allah Maha Pengampun, Allah Maha Baik. Ya, mudah-mudahan sedikit amal yang kita persembahkan, sedikit masa yang kita berikan, tapi Allah terima. Ya, dan Allah gantikan dengan sebesar-besar rahmat dan keampunan daripada Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat sekalian, insya-Allah kita teruskan infak Ramadan. Ya, pada 6 Ramadan ini dengan infak kita kepada fasa kedua Madinatul Huffaz, insya-Allah ya walaupun mungkin sedikit kita rasa, tapi di sisi Allah ketika mana yang kita harapkan adalah pandangan Allah, di sisi Allah adalah amalan yang sangat hebat dan besar. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi. Insya-Allah pada malam ini jam 10 malam kita akan bersiaran di Facebook page Ustazah untuk mukaddimah Mi'raj Ramadan. Mi'raj Ramadan, sebuah program eksklusif sempena bulan Ramadan ini, iaitu program Mihrab Coaching 7.0, iaitu bertemakan Mi'raj, pendakian Ramadan, Mi'raj Ramadan, dan malam ini adalah mukaddimahnya terbuka kepada semua. InsyaAllah pada 10 malam insyaAllah kita akan bertemu. Sekian, terima kasih sahabat-sahabat sekalian. Uhibbukum fillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sahabat-sahabat semua, tuan-puan yang budiman, Ustazah mewakili warga Madinatul Huffaz mengucapkan jazakumullah khairan kathira atas keprihatinan tuan-puan semua kepada pembangunan Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah ya Allah kepada semua yang menginfakkan harta mereka untuk membantu pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz. Kurniakanlah kelapangan dan keberkatan kepada rezeki mereka. Kurniakanlah sakinah mawaddah kepada keluarga mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, hidupkanlah kami semua ya Allah. Dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kepada semua yang terlibat dalam pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz redha-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami dan kepada mereka mutaba'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Allahul musta'an. Jazakumullah khairan katsira. Alhamdulillah, sahabat-sahabat semua, tuan-puan yang budiman, Ustazah mewakili warga Madinatul Huffaz mengucapkan jazakumullah khairan katsira atas keprihatinan tuan-puan semua kepada pembangunan Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah ya Allah kepada semua yang menginfakkan harta mereka untuk membantu pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz. Kurniakanlah kelapangan dan keberkatan kepada rezeki mereka. Kurniakanlah sakinah mawaddah kepada keluarga mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, hidupkanlah kami semua ya Allah. Dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kepada semua yang terlibat dalam pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz redha-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami dan kepada mereka mutaba'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Allahul musta'an. Jazakumullah khairan katsira. Alhamdulillah, sahabat-sahabat semua, tuan-puan yang budiman, Ustazah mewakili warga Madinatul Huffaz mengucapkan jazakumullah khairan katsira atas keprihatinan tuan-puan semua kepada pembangunan Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah ya Allah kepada semua yang menginfakkan harta mereka untuk membantu pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz. Kurniakanlah kelapangan dan keberkatan kepada rezeki mereka. Kurniakanlah sakinah mawaddah kepada keluarga mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, hidupkanlah kami semua ya Allah. Dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kepada semua yang terlibat dalam pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz redha-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami dan kepada mereka mutaba'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Allahul musta'an. Jazakumullah khairan katsira.